Okay, sebelum tu ramai ada orang selalu mempertikaikan, adalah orang-orang biasalah, manusia akan bercakap apa yang mereka nak cakap. Kenapa demonstrasi, kenapa buat itu ni? Okay, mereka kena faham bahawa, saya terangkan sedikit. Kenapa saya terangkan? Kerana saya PS sebelum ni, saya adalah PS2 latih Markas Tentera Darat Oplat. So dasar dan latihan untuk Markas Tentera Darat, untuk seluruh Tentera Darat di bawah atas meja saya. Okay, itu kerja saya selama 2 tahun saya buat PS2 latih Markas Tentera Darat Oplat. Okay, MKTD Oplat. Apa-apa saja bentuk demonstrasi adalah dikira latihan. Sebagai contoh, datang lawatan daripada general mana-mana pun, general daripada luar negara ke, ataupun lawatan VIP mana-mana datang ke 10 Brigade Para, okay, dekat Terendak, maka akan dibuat arahan latihan. Walaupun dalam bentuk demonstrasi, tetapi ada arahan latihan. Kenapa buat arahan latihan? Kerana dengan arahan latihan sajalah boleh menggerakkan aset, boleh digunakan ransom, ration-ration makanan boleh dikeluarkan, okay, boleh digerakkan perancangan masa. Ya, dia begitu banyak benda. Kerana itu dibuat arahan latihan. Jadi demonstrasi merupakan salah satu daripada bentuk latihan yang digazetkan. Okay? Ha, jangan nampak itu. Demonstrasi ni bukan macam demonstrasi memasak. Ha, demonstrasi tentera, dia beberapa hari sebelum tu je dah buat latihan-latihan. Termasuk pada hari demonstrasi. Ada senarai dia, siapa yang terlibat, apa aset yang digunakan, dia punya jadual apa, semua lengkap. Okay? Jadi, di dalam setiap latihan, dia ada dipanggil casualty rate ataupun peratusan kecederaan atau kematian yang bukan boleh diterima, yang boleh, ya, macam mana aku dalam bahasa Inggeris tu, dia bukan, dia panggil acceptable. Kalau latihan itu keras, melibatkan peluru, bom semua tu, dia punya casualty rate dia ikut calculated, dia nama calculated risk, okay, lebih kurang 2%. So maksudnya kalau 1,000 orang buat latihan tu, kan, kita boleh terima jika terdapat kesilapan, error, dari segi error lah, daripada segi tu adalah 2% daripada 1,000 orang, macam tu, kan. Jadi kalau kurang daripada 1,000 orang, alhamdulillah. Kalau tak ada langsung, lagi alhamdulillah, kan. Tapi kalau lebih daripada 2% tu, jen latihan itu akan dinilai semula oleh lembaga latihan dan sekian itu. Kemudian panjang cerita dia. Itulah bernamanya. Okay? Jadi kemalangan di dalam latihan merupakan satu kemalangan atau kematian di dalam tugas rasmi. Ya? Yeah? Okay. Bukan bahasa mudah demonstrasi. Tak, demonstrasi bukan benda main-main. Ya, yeah, ya. Yeah. Okay? Itulah dia. Okay? Jadi macam itulah. Kematian seseorang tu, dia sebenarnya kuasa Allah. Apa yang nak dikatakan lagi? Kan kita datang pada Allah, bila-bila pun kita boleh ditarik Allah. Kan orang jogging pun boleh meninggal dunia, orang buat mentah desa boleh meninggal dunia, orang main badminton boleh meninggal dunia. Kan duduk saja-saja pun orang boleh meninggal dunia. Macam-macam cara, begitulah benda nak jadi. Jadi Allah kata kun fayakun. Kan datanglah 1,000 jenis pakar sekalipun, pakar menyelam pun mati menyelam, pakar binatang pun mati binatang, pakar apa pun mati dengan apa cara pun. Ya, ha, so jangan ada sesiapa yang menghina mereka punya aktiviti apa semua itulah. Okay? Ha, okay? Ha. Ha, berpatutan, ha, tu dia ayat, peratus, ha, dia panggil tu. Okay? Saya pun dah ingat, lupa lah. Faham ya? Jelas. Simple je. Lepas tu, saya tengok kejadian tu, saya sedih lah. Bila saya tengok video tu, pada pagi tu juga kita dapat maklumat tu, memanglah sedih. Tapi, oleh kerana dalam kehidupan saya, saya dah biasa melihat macam ni, macam Allahu Akbar. Macam mana? Jadilah. Kan? Nah, itulah dia. So, kita benda dah jadi. Saya sendiri hantar, saya punya Scott meninggal, hantar jenazah. Saya hantar anak buah, anak murid, berapa orang. Saya hantar anak buah meninggal waktu latihan pun berapa orang. Saya hantar tu, dalam pengalaman saya, dah ada banyak kali dah hantar jenazah ni. Kan? Menguruskan. Yang penting selepas tu, apa dia? Dah tentu lembaga siasatan itu adalah SOP. Dalam tentera, setiap kecederaan, walaupun dia main bola, dan dia cedera, dan cedera itu melibatkan kecederaan kekal, kan?
atau kecederaan apa ni yang teruk mengikut apa laporan doktor atau kecederaan kekal, mesti dibuat board inquiry ataupun dipanggil lembaga siasatan. Mesti dibuat. Kan? Mesti dibuat. Setiap kecederaan dan kematian atas apa sebab sekalipun, lebih-lebih lagi ketika dalam tu. Sedangkan orang meninggal dunia waktu dia sedang bercuti pun kita boleh buat lembaga siasatan untuk dia. Kenapa lembaga siasatan tu dibuat? Cara ringkas, bagi tahu. Ini cara ringkas. Kepada yang tak faham, saya bagi faham. Cara ringkas ni macam ni. Okay, kalau macam dalam perkara kes kemalangan helikopter ni, dia punya lembaga siasatan tu terdiri daripada pakar-pakar dalam setiap bidang. Setiap bidang. Dia akan ada pilot dalam tu, instructor pilot pun mungkin ada dalam tu. Lepas tu yang bahagian logistik punya, yang bahagian mechanical punya expert, semua subject matter expert akan ada dalam lembaga siasatan tu. Dia bukan pegawai-pegawai biasa, okay, kau, okay, buat lembaga siasatan. Tak, dia tak ada. Dia akan jadi tu. Jadi mereka akan menilai. Mereka yang akan menilai. Dan subject matter expert, kita panggil SME, subject matter expert dalam berbagai bidang, mechanical, aerospace, cuaca, yang pakar cuaca akan bagi pendapat mereka, yang pakar itu, pakar macam-macam semua ni, kan, pakar penerbangan, instructor, level, semua, dia akan bagi, dia akan mereka buat siasatan, mereka akan bantu, mereka akan gabungkan, mereka akan buat, akan dapat rumusan, adakah mengenai kesilapan human error manusia, ataupun daripada segi maintenance ke, daripada segi apa ni, kenderaan lah, masuk dalam helikopter tu sendiri. Dia macam tu, sampai tahap tu. Dia akan keluar minyak, ada apa, semua. Dia akan keluar, semua report-report tu, everything. Semua file-file, sijil-sijil, dia punya apa tu, rekod-rekod, rekod servis, rekod helikopter tu, semua akan keluar satu-satu. Sangat-sangat. Dia sebab, okay, contoh kalau didapati ada sedikit tentang mechanical problem, iaitu masalah yang terdapat pada helikopter, sikit je, jadi ingat dia akan melibatkan apa? Kontrak oleh helikopter tu, garanti kepada helikopter tu, syarikat yang pembekal tu, dia akan melibatkan maintenance, orang yang maintenance pun akan jawab. Dia macam-macam, dia panjang benda tu. Okay? Itulah dia. So, let them buat kerja mereka. Mereka dah subject matter expert, mereka buat kerja mereka. Itu biasa. Itu biasa. Yeah. Saya pernah terlibat dalam satu lembaga siasatan yang sangat pelik. Oleh kerana waktu tu, saya, kami grup BITD, bahagian inspektorat, kami dapati ada satu kes. Ini kisah dulu saya ingat. Tak ada dalam pelajaran. Last-last kali, jawapan daripada pakar, kami pakar-pakar ni bagi tahu, hanya Allah saja mengetahui jawapannya. Hanya Allah saja mengetahui jawapannya. Kes tu adalah barrel GPMG. Mereka sedang tembak GPMG tu machine gun. Mereka tengah tembak, tiba-tiba ada peluru melekat dekat GPMG tu. Dekat dalam barrel GPMG. Dia melekat situ. Tapi tak meletup. Okay, kemudian bila dikeluarkan barrel tu, dia tak meletup tau. Memang panas tapi tak meletup. Sedang dibawa oleh Amra. Amra ni Amra lah. Kalau dalam tentera panggil Amra. Dia Amra. Pakar apa ni, tukang repair senjata. Sedang dibawa tu, tiba-tiba dia meletup. Pum! Dan peluru tu pergi. Pergi. Ke depan. Nasib baik sikit lagi tak kena orang. Tapi macam mana pun, itu pun kena buat siasatan. Sebab dalam segi teknikal, pakar peluru, pakar bom, pakar EOD, semua keluarkan. Yang pakar sniper, keluar maklumat ni, semua nak rangkumkan. Macam mana benda ni boleh berlaku? Tu buat inquiry kena buat tu. Macam mana benda ni boleh berlaku? Sampai semua saja sijil peluru daripada mula-mula beli kontrak apa semua keluar habis. Tengok habis. Satu-satu-satu tengok. Lalas tak tahu jawapan. Macam mana benda tu boleh berlaku? Lalas semua sekali pakar rumuskan hanya Allah yang tahu jawapan. Itu fakta. Itulah kehidupan. Ya, macam kejadian ni kita semua tahu. Semua orang bersedih. Innalillah wa inna ilahi raji'un. Benda berlaku, berlakulah. Itulah. Dan takziah pada keluarga. Nanti tentang yang lain semua tu pengurusan tentera ni, kelebat pengurusan dia, pengurusan jenazah. Lepas tu
imbuhan, peralatan semua tu, clearance, insurans, apa dia, askar dia ada insurans sendiri ya. Dia panggil insurans kelompok tentera. Semua tu, lepas tu tabung pahlawan apa semua tu, semua akan akan keluar. Ada, semua ada. Boleh ke tuan jawab macam tu dalam kesihatan? Boleh dah, kalau dah tak boleh nak, dah tak boleh nak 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 jumpa, kalau dah semua pakar berjumpa dan semua pakar bagi pandangan masing-masing dan tak jumpa, dia tak boleh, tak ada jawapan. Tapi majoriti selalunya dalam lembaga siasatan ni, mereka akan jumpalah. Mereka mesti jumpa. Mereka pakar. Subject matter expert. Dalam bidang tu. Waalaikumsalam Muhammad Aiman. Eh, kurang je. Ramai sangat yang dah menunggu di tepi jalan sambut jenazah. Alhamdulillah. Ya, macam itulah. Karya Agung, berapalah agaknya kos helikopter yang tempas tu? Saya tak tahu. Sebab di mata saya, helikopter tu hanyalah sebuah kenderaan. Pada mata saya lah. Helikopter tu kita boleh ganti 20, insyaAllah. Manusia yang kita latih tu, manusia yang kita dah ajar, kita duduk, itu lebih mahal daripada barang. Ya? Itu kalau saya lah. Saya sebab tu kalau jadi apa-apa ke anak-anak buah dulu, saya akan tanya lu, dia okey tak? Ha, tanya dulu. Kan? Itulah. Saya tak peduli pun. Biarlah. Helikopter tu harga berapa juta pun tak tak ada kena-mengena dengan kita. Kan? Benda boleh ganti. Benda boleh tu. Perwira-perwira latih, orang-orang yang kita dah latih. Aset manusia tu lebih, kemanusiaan tu lebih mahal daripada itu semua. Okay? Apa ni? Tok nak tanya sikit hal hal awal perkahwinan boleh? Eh boleh, tak ada masalah. Ha. Boleh tanya. Nama santai-santai. Saya sambil makan kuih raya. Dia pun minum. Saya badal teh sikit lah. Tadi pergi tengok wayang. Kita syarif tu. Okay. Boleh tengok. Bawa staff-staff saya. Bawa bini. Okay, sonok lah. Sonok tengok. Bagilah rate tuan cerita syarif tu. Okeylah. Ni orang duk tanya best tak cerita syarif. Sonok tengok wayang di apit bidadari. Bagilah rate tuan cerita syarif tu. Tuan tak bawa ustazah ke? Bawa, dia jadi cameraman dia tadi. Camera woman. Review popcorn tuan. Staff tu semua dah berpunya ke? Okay. Staff saya 4 orang. Tuan nak dara. Tak ada orang punya lagi. Dah tak kahwin lagi, tak ada orang punya lah. Tuan punya review popcorn dekat Facebook tengah viral kan? Okay lah. Saya jawab. Okay ya. Cerita syarif eh. Tadi saya pergi tengok. Dah. Saya bawa isteri saya, tapi dalam gambar dekat Facebook tu tak ada isteri saya lah, dia jadi cameraman, camera woman. Lepas tu saya bawa anak. Saya bawa anak. Anak saya dorang sekolah rendah. Anak perempuan. Kalau anak perempuan saya boleh duduk tengok daripada mula sampai habis, duduk diam tengok. Oh. Lepas tu tanya dia best tak? Oh, senanglah nak tengok lagi. Okey tu. Cerita syarif tu menarik. Jalan cerita dia bagus. Simple je saya cakap. Jalan cerita dia bagus. Plot twist dia bagus. Action dia okey. Dia cuma cerita syarif ni betul. Orang lain pun cakap benda yang sama. Saya baca review lain. Dia tak boleh. Anda tak boleh nak. Aku nak pergi bilik air. Tak boleh. Memang kena duduk tengok. Kalau tidak anda akan terlepas. Anda takkan faham. Anda kena duduk tengok. Macam tu. Itu best. Jarang tu kita jumpa cerita yang kita tak sempat nak pergi beli air. Yang tu. Tu. Cerita syarif ni. Best lah yang tu. Kan? Okay, best. Okay. Saya tak mau cerita lebih-lebih. Kan? Apa macam tu. Ya saya. Kita tengok, kita senyum lah. Sebab saya tak nak lah komen lebih halus-halus sekarang besok. Tak,
kalau saya cerita review, saya tulis review panjang-panjang pasal cerita tu, jalan cerita apa ni, mengenai macam ni lepas tu sekian kan, benda ni sebenarnya macam ni besok confirm kena panggil dengan IPK ataupun bikin aman call kan. Ha, ni meja bersara, meja Fitri ke bersara lah, ha, boleh datang ke, ha, saya tak mau. Jadi pada saya senang, saya review pasal popcorn ni kan, jadi orang tak marah saya. Saya review pasal popcorn, betul lah, nak review apa lagi, review filem ramai orang dah review. Ha, saya review pasal popcorn je lah kan. Eh, viral juga kan, ha, okay tu, jujur tu kan. So far okay, pasal cerita Sharif tu dah, saya kata best, okay, nice, menarik, dan kita boleh duduk dan kita boleh tengok, dan kita, kalau anak saya pun tengok wah, sampai habis tergamam, okay, maksud dia okay tu, interesting okay, interesting. Selebihnya yang dalam-dalam tu pasal operasi mereka apa semua macam-macam itu, saya tak mau komen lebih-lebih itu. Okey, jalannya cerita okey. Ya, okey. Okey. Saya tak rasa ada pihak polis yang patut sensitif dengan cerita tu. Nama pun cerita. Kan. Penguat kuasa kan? Jabatan-jabatan yang menjalankan penguatkuasa undang-undang, mestilah banyak masalah. Mestilah banyak, itu normal mana-mana pun. Jangan kata polis. Siapa lagi buat kuatkuasa? Majlis daerah buat kuasa pun banyak masalah. Kan? Masalah mengenai rasuah itu mana-mana standard lah tu. Apa saja? Penguatkuasa apa lagi? Bomba pun ada masalah. JPJ ada masalah. Kan? So baguslah. Kan, kalau tidak semua benda sensitif tak boleh cerita kan. Apa benda tak boleh cerita ni? Kan. Normal lah tu. Good. Okay je, nice je. Pasal aku tuan perhutanan. Saya bukan perhutanan. Kan. Tuan hutan ni saya punya trademark apa ni, nama produk. Sebab tu ada TM tu, trademark. Macam MP dalam maskar, sama juga. Tuan minta nasihat untuk orang bujang yang nak kahwin tuan. Ha, nak nasihat apa tu? Nak nasihat bah apa? Alif Biji. Assalamualaikum tuan. Doakan saya lulus selection. Oh, GO bulan depan. Amin. Ini tips tuan. No tips. Do your best. Kena kapak geser tuan. Nah, Suzana 634, tuan bekas sentera ke? Kenapa nak kahwin dengan saya ke Suzana? Dia tanya banyak kali, saya tengok soalan tu, soalan awak naik. Teringin ke? Alhamdulillah, meh. Kan, meh masuk minang. Salam tuan kopi dan semi. Ha, okey. Cerita Korea MP tangkap MP pun ada. Apa ni? Tuan, saya ditipu oleh seorang PK sekolah. Penolong kanan ke sekolah. Okey, tipu duit RM10,000. Ada cara tak nak settlekan? Laporan polis. Saudara Karim Laut. Buat laporan polis. Itu masalahkan kita ni. Saya pun tak tahu kenapa lah. Kan? Orang Melayu adalah satu bangsa yang cukup susah nak buat report polis. Apa-apa kes pun, sebab kita ni terlalu toleransi ke. Benda dah kena teruk pun tak malas buat report polis. Sebab tu kalau orang kena scam, paling ramai Melayu lah. Sebab kalau kena scam tu 1,000 orang, yang akan buat laporan polis mungkin 10 orang juga. Ha, saya cakap tu terang. Selalu macam tu. Buat laporan polis. Okay. Ada bukti kan? Nah, buat laporan polis. 420 tu, kalau betul dia tipu duit tu, 10 ribu, 420 tu. MK Bo, tuan ada belajar gayung Cikgu Majid ke? Ha, bolehlah dulu waktu zaman sekolah. Duduk situ waktu cuti sekolah, duduk situ. Duduklah membesar kat rumah Tok Majid tu. Kan, makan minum. Lepas SPM pun duduklah rumah Tok Majid tu. Macam itulah cerita dia. Kan? Kakak mana boleh belajar? Sikit-sikit.
Kopi handsome tu yang baru nak kahwin. Wira TD audio keluang. Tuan mau tolong bagi nasihat sikit pada makhluk gila pangkat, gila nama, lepas tu suka jatuh ke orang lain. Kenapa nak nasihat apa ke orang macam tu? Nama pun dia gila. Anda sendiri yang sebut. Gila dia tu gila pangkat, gila nama, lepas tu gila jatuh ke orang lain. Tiga kali gila dah anda sebut dia tu gila. Macam kita nak nasihat orang gila macam mana? Kita kena jauhkan daripada orang gila. Kau cakap dengan kita-kita pun gila. Betul? Okay? Apa pandangan tuan pasal perpaduan di Malaysia ni? Perpaduan di Malaysia ada ke? Ada ke perpaduan di Malaysia? Sekejap saya nak tengok. Rasa tak ada lah. Kan? Dia macam ni, saya ikut simple je. Semua orang tahu. Melentur buluh biar dari rebungnya. Okay. Maksudnya, rebung buluh naik je kita dah lentur dah. Je nak ke kanan ke kiri je. Kita dah lentur siap-siap. Ha, baru dia punya buluh tu naik elok je. Kalau sekolah rendah pun kita pisah-pisahkan mereka. Engkau sekolah sana, engkau sekolah sana, engkau sekolah sana. Kau sekolah bangsa engkau, engkau sekolah bangsa engkau, engkau sekolah bangsa engkau. Kan? Lepas tu bila dia dah besar, kita nak expect dia bergabung. Dia dah keras tau. Buluh tu dah keras dah. Nak gabung datang apanya. Itulah kesan dia sekarang. Faham? Kalau waktu kecil pun kita dah tak tentu, macam mana nak buat? Benda ni, konsep ni kita tahu, semua orang tahu. Anda masuk tentera, anda masuk polis, anda masuk apa-apa, benda pertama anda masuk dalam mana-mana sesuatu organisasi yang tersusun, yang berdisiplin, benda pertama ialah menghancurkan keegoan dan juga menjadi kesamarataan di antara semua orang. Apa dengan cara apa? Kawat. Dekat kawat tu saja satu arahan, semua buat benda yang sama. Tak kira kau bangsa apa, agama apa, semua buat satu benda yang sama. Kepala pun sama je, budak. Semua sama je. Sebab asas tu dia kena betul, barulah bila dia ke depan dia boleh betul. Dulu tentera macam pegawai, dia ada dipanggil tauliah jangka panjang. Tauliah jangka pendek dan tauliah jangka panjang. Tetaplah panggil. Dulu ni, darat laut udara pernah duduk sekali sebagai satu latihan. Ni dulunya. Mereka buat kadet, latihan asas kadet bersama-sama. Kemudian bila mereka sudah berpisah, kau pergi tentera darat, bila dia dah jadi pegawai kan, kau jadi tentera darat, kau jadi tentera laut. Kesan dia 20 tahun lepas tu, dia akan ingat, weh, Scott. Dia pergi ke Air Force, Scott. Sebab dia kenal. Kau sama-sama dengan aku dulu. Kau kadet dengan aku dulu. Kau sama-sama geng-geng. Dia tu mungkin dah fukun, ni masih major. Atau dia tu mungkin dah general. Jadi dia memudahkan banyak komunikasi dan pekerjaan. Itu dalam kehidupan. Okay? Ha. Jadi kalau asas pun kita dah tahu, macam mana? Nah, tu susah. Saya dapat merasakan sendiri sebab generasi saya kan dah terpisah, tentera darat saja, tentera laut saja, tentera udara lagi. Kami tak berjumpa sesama kami kecuali berkhusus waktu staff college. Itu pun selepas 20 tahun baru nak kenal. Oh, macam tu, macam ni. Nampak tak rugi dia macam mana? Nampak tak rugi dia macam mana? Ini pengalaman peribadi saya lah. Saya tengok macam mana nak buat. Itu lah cara dia. Kalau tapak asas kita tak bersama, macam mana kita nak bersama di masa depan? Simple. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tuan Bungkung Kuning umur berapa? Tak payah beritahu lah. Kopi Umar lagi tak? Guys, kau nak cari barang-barang saya, cari kat TikTok Shop. Okay? Saya malam-malam, saya tak jual. Dia macam ni tau. Okay, macam tadi kalau saya cakap pasal asas tadi kan. Apa-apa selain daripada tu, kalau anda nak kekalkan, kekalkanlah. Tapi jadi ekstra kurikulum, ekstra
Tu macam kita lah, kita okay, pagi anak sekolah, sekolah apa? Pagi anak-anak kita, anak-anak kita sekolah apa? Sekolah kebangsaan. Okey, beres. Dah habis sekolah kebangsaan. Petang pergi mana? Pergi sekolah kafar. Daripada Islam. Pada saya macam tu je. Jadi kalau macam yang belah petang tu, dia nak pergi sekolah bangsa di agama, dia pergilah. Tapi waktu pagi, dia kena bersama. Kan? Malamnya nak baca mukadam, kau baca mukadam. Kau bacalah apa kau nak baca. Kamu punya bahagian, kamu punya bahagian lah. Barulah jiwa dia orang naik, naik, naik. Itulah dia. Simple je tu. Kan? Simple matematik je. Melentur buluh, kena daripada rebung. Untuk buluh, kena daripada rebung. Dia tak melentur daripada situ, macam mana? Macam tu kalau kata kita nak hantar. Buat standardize. Okay, kau semua satu sekolah. Lepas tu, lepas petang tu ke, kau nak hantar anak kau pergi tahfiz ke? Kau nak hantar anak kau pergi begitu? Kau hantarlah. Apa masalahnya? Tu masing-masing. Nak hantar anak main piano ke? Nak masuk kelas tahfiz ke? Mukadam ke? Kau nak belajar bahasa apa ke? Budaya apa? Silakan. Kan? Sebab anda nak tengok kesan dia, ada tengok 10 tahun ni. Confirm elok. Sebab itu, banyaknya benda yang berlaku dalam PLKN dulu, cukup susah nak bentuk PLKN ni kerana diorang dah keras. Buluh tu dah mula keras. Nak lentur diorang macam mana? Tapi masih ada sempat lah, adalah sedikit-sedikit efek yang baik hasil daripada PLKN tu. Betul? Yelah, waktu tu diorang dah umur 18. 19. Kerah kong dah, kata orang kata. Kerah kong. No, kerah. Tapi masih boleh dibentuk sikit-sikit lah. Alangkah baiknya kalau benda tu sebelum jauh kat belakang lagi. Okay. Sebelum jauh kat belakang. Dasar dah polisi ni kena ubah. Kata nak jadi sebuah negara, kena dah jadi satu kepala. Satu pemahaman. Simple. Okay. Simple. Lagi satu, PLKN tempat lubuk tender tuan, itu tak boleh kata apa lah. Itu geng politik memang sakau yang tu bab tu je. Itu perkara lain. Kita tengok objektif dan pelaksanaan. Kan? Indonesia rakyat 10 kali ganda lebih banyak daripada kita boleh buat. 10 kali ganda rakyat daripada kita. Kita baru 30 juta, dia orang hampir 300 juta. Kan? Boleh buat. Nak ke tak nak? Ke ada kepentingan? Divide and conquer ke apa? Strategi divide and conquer macam tu lah. Pecah-pecah-pecah-pecah-pecah, senang nak control. Divide and conquer tu. Pecahkan orang supaya boleh dikontrol. Simple je. Divide and conquer kan? Waalaikumsalam. Selamat malam. Rehat-rehat macam ni lah malam-malam. Makan kuih raya. Tuan sihat? Alhamdulillah sihat. Saudara sihat ke? Adat pengebungian askar tuan. Banyak. Banyak. Tapi kalau macam dalam situasi yang anda tengok sekarang ni, yang tu pengebumian tu dibuat dengan cepat lah. Segera, sebab jenazah-jenazah tu kan nak diselesaikan cepat. Itu dah diselesaikan. Macam biasalah dihantar bendera apa semua tu, itu biasa. Bendera yang dilipat, yang dibagi balik pada keluarga tu, dia kalau orang faham, kepada contoh kalau keluarga dia tu adalah bekas tentera, bapak dia bekas tentera ke apa ke, anak dia meninggal dunia ketika bertugas. Ketika tentera bagi hantar jenazah dan sudah dikebumikan, tentera akan bagi pada keluarga tu ialah bendera Malaysia. Kenapa bendera Malaysia? Itu adalah simbolik bahawa sudah tamat kerja ataupun tugas tentera menjaga anak dia. Dia serahkan balik. Itu dia. Kalau macam kalau ayah dia ke mak dia ke siapa-siapa
bekas tentera dalam tu, dia tahu makna dia tu, dia akan meleleh mata. Yang tu dia. Semalam kenapa tuan tak last? Setiap malam saya carilah tuan. Oh, takkanlah saya nak last setiap malam. Jarang-jarang lah, jarang-jarang. Semalam pun mood saya tak berapa elok. Tak baik live waktu mood tengah tak elok. Apa sebab helikopter tu berlanggar tuan? Entahlah. Wallahu alam bisawab. Saya bukannya orang yang boleh jawab benda tu. Tuan stay mana sekarang? Ada kat rumah, ada kat Kedah. Kedah. Salam tuan, ada petua tak untuk rambut botak M? Ni, saya pun dah tua bang. Botak M tu standard lah, makin berumur. Harap tuan buat semula tonik haiwan. InsyaAllah di buy. Saya nak janji tu tidak, sebab tonik haiwan tu adalah hasil tangan Tok Guru Mat. Tuan pernah cakap kan, selangkah anak masuk tentera, keluarga perlu bersedia dengan kematian. Ya, memang. Itulah dia. Bob, macam mana tuan ceritakan latihan paling teruk pernah dilalui yang tak dapat tuan lupakan? Okeylah. Tak ada latihan yang tak teruk. Semua latihan teruk. Nama pun latihan. Kau tak teruk? Ada latihan yang tak teruk. Saya pergi khusus account. Satu bulan duduk kat dalam kelas, kan? Duduk dalam kelas belajar account. Akaun perkhidmatan, akaun tentera. Tambah duit debit lah, kredit lah, itulah sub-account, sub-ledger, satu bulan. Itulah kursus yang paling tak teruk dan paling best pada saya kejap sebab saya boleh tidur. Boleh membuta. Jurulatih pun tak garang. Sebab jurulatih tu core perkhidmatan kan, so tak garang. itulah, yang lain semua teruk. Okay. Tapi kalau orang tanya lah apakah latihan yang paling saya tak boleh lupa, sudah tentu. Latihan asas. Asas kadet. Itulah dia. Kalau lepas tu datanglah asas komando kah, datang asas sniper, asas tinjau, itu semua kemudian. Kenapa saya cakap latihan asas adalah latihan yang paling diingati? Contoh, kalau orang paling ramai orang ingat, dia punya latihan waktu rekrut dengan kalau pegawai, latihan waktu kadet. Kenapa? Sebab badan kita tak biasa lagi, kita masih orang pada orang awam, baru masuk tentera, otak kita tak boleh terima lagi, badan lagi memang tak boleh terima, semua belum terima. Waktu tu kita direnyak-renyak-renyak, waktu tu memang kita rasa peritnya. Lepas dah beberapa bulan baru kita rasa dah makin okey, makin okey. Itu nama dia Allah bisa, tegal biasa. Kalau kita mengalah, dia akan rasa bisa dia. Aduh, bisanya. Kalau kita tegal, maksudnya kita teguh, biasa. Macam tu. Sebab lepas tu kalau kita masuk kursus apa-apa pun, sama kursus kena foot roll juga. Itu pun kena side roll juga. Itu pun kena setajam. Itu pun kena komando rest kan. Itu kena sama je. Kan? Dia punya tahap-tahap itu. Itu je. Okay. Kalau orang tanya saya cakap latihan asas. Buat tonik rancang besi tuan. Bukan tak nak buat. Bab makan dan minum ni dia kena dapat banyak kelulusan. Bukan boleh buat simple-simple. Saya orang yang boleh katalah ada nama. Sekejap lagi saya buat cincai-cincai dengan tak ada sijil, tak ada apa semua. Anda minum jadi apa-apa, yang kenanya saya. Yang teruknya nama saya. Walaupun ilmu tu ada. Tapi tak boleh macam tu. Okay? Panjang cerita tu nak dapatkan satu-satu kelulusan dia punya lab report lah apa semua tu. Selamat diminum tonik-tonik tu, baru saya boleh jual. Kalau saya meniaga kat pasar malam, tak ada masalah. Orang tak kenal saya. Tapi bila saya meniaga cara live, cara online dengan beribu-ribu orang tengok, dengan apa ni customer satu Malaysia macam-macam jenis, itu bahaya. Okay? InsyaAllah. Ada kesempatan nanti saya buatlah tonik-tonik ni elok. Ya? Yeah? Tuan cerita popcorn tuan small ke large? Medium. Tuan tak mau berbini dua ke? Ini baru nama soalan. Malam-malam ke 12 lebih, korang tanya soalan pelik-pelik. Macam saya menteri pertahanan. Ini baru nama soalan kepada orang pencin. Orang dah pencin tanya soalan-soalan macam ni, baru dia. Okay. Tuan tak mau bini dua ke? Kau tanya kat ustaz mana pun. Ustaz-ustaz mana pun nak. Siapa kata tak mau? Di antara nak meneruskan atau tak nak teruskan, itu je. Kan? Kalau siapa kaya ada laki kita tak mau lah tuan, saya nak seorang, itu mati pucuk tu, itu tak minum kopi handsome tu. Dia tak minum kopi Al-Hazmi ni.
Tanya Pak Haji, Pak Haji, Pak Haji dah tu umur 50, umur 60 ke 70. Pak Haji nak kahwin lagi satu tak? Masih pun suka tak ke perempuan? Mesti dia kata suka, suka. Larat tak larat cerita lain. Kan? Itulah lelaki. Okey. Mau atau tak mau, mesti sentiasa mau. Apa susah tuan yang staff 3 orang tu dah ada? Tak boleh. Masalahnya saya tokek cenuai. Saya pengeluar cenuai terbesar kat Malaysia, boleh kata macam itulah. Saya pengeluar cenuai yang paling meramat, dan saya yang viral ke cenuai kat Malaysia ni. Saya pakai cenuai, macam-macam jenis cenuai. Tapi tak buat kat dia orang tak lepas. Staff-staff saya ni saya rasa dia orang belajar kat ilmu dengan bini saya lah. Tak boleh lah. Kalau orang lain saya pakai cenuai sikit je mesti okey dah adanya. Tapi dia tak boleh. Dia orang tak boleh. Pelik dia orang ni. Ataupun mungkin mereka diam-diam, kan dia orang kerja dia orang bungkus. Kan kerja mereka bungkus. Dah minyak cenuai tu kami saya bawa di Gunung Jerai, mereka bungkus. Kan minyak-minyak tu kadang-kadang kat luar-luar tu banyak minyak tu. Saya rasa mereka sapu sendiri kat muka mereka. Jadi cenuai dengan cenuai dia belaga, dia berlawan, dia tak kena. Tak jadi. Mungkin kot, tak tahulah. Wife tuan dah pendinding siap. Mungkin. Saya tak berani cakap. Itulah. Bobby, Ustaz Zaidul pernah cakap, kalau tak mampu berterus terang dengan bini nak kahwin dua, dikira tak berkemampuan. Itu betul. Tapi saya okey. Bini saya lagi best. Dia cabar saya. Tak apa, dia tidur. 8 tahun lepas. 8 tahun lepas. Borang, 7 tahun lepas. Borang permohonan poligami. Saya dah tulis semua macam ni. Bakal isteri je saya kosongkan. Saya sign. Saya bagi kat dia. Dia sign. Dah ada bang. 7 tahun lepas lagi. Tapi itulah. Sampai pencin. Borang tu tinggal borang. Tak bergerak mana. Nak bubuh nama siapa tu. Aduh. Ustazah Husna tu dah ada kawan kat tuan? Tak. Kan? Cakap tengok-tengok macam tipu je. Betul. Demi Allah, saya nak tipu apa dalam live. Cakap betul. Bukan cakap main-main. Borang semua dah ada. Orang je sembang. Takut bini korang, takut bini. Saya steady je. Saya cakap macam ni. Okay. Bini saya bagi. Saya bubuh. Okay. Selamba je. Dia dah cakap demi Allah tu takkan saya nak bohong. Gila kau. Kan. Tapi bini saya tengok. Dia gelak. Tunjuk calon ni. Dia kata. Kan. Orang perempuan kan, dia ada satu sifat tau. Kan? Orang perempuan lah. Dia nak jadi bini kita. Nak jadi bini nombor dua. Tapi, kalau bini saya baik dengan dia, terus dia cancel. Saya pun tak tahulah, pelik lah. Pelik eh? Kan? Jadi kesimpulannya, saya belajar dari pengalaman, jangan bagi mereka baik. Sebab kalau girlfriend anda atau bakal bini muda anda baik saja dengan isteri anda, otomatik tak? Dia akan, yang bakal bini ni akan tarik diri. Tak tahu kenapa. Itu yang pelik lah. Tak tahu kenapa. Bagi kat tarik diri. Tarik diri. Saya pun confused. Mungkin waktu tu rasa bersalah ke apa benda ke, tak tahu. Tapi kalau mereka tak rapat, tu okey. Tu ada harapan. Betul. Pengalaman ni. Kan? Salam tu nak tanya, kebetulan dah nampak dalam live. Okay. Untuk kau pensel cara minum macam mana? Ada kat dekat kotak tu. Pusing belakang kotak tu. Ada belakang tu. Fedor Emelianenko. Awet Rusia tuan kasih on. Tak mau komen apa-apa. Sama tuan nak tanya, kebetulan dah nampak, okay, orang rumah tuan baik sesangat dengan orang, itu masalah ni.
Oh, cuba tengok ni, cuba tengok Mat JKK komen apa. Ah, betul ni kejadian ni. Dia kata Mat JKK tulis, pakcik saya menikah dua. Sekarang lah dia menyesal, sekarang dia menyesal. Bini-bini dia satu kepala, kesian dia. Yang tu betul bang. Betul bang. Betul. Biar dia orang bergaduh tak apa. Biar dia orang tak apa nak suka-suka tak apa. Dia orang bergabung ya, yang lelaki ni jangan mati berdiri. Kita lelaki mati. Berdiri boleh mati. Ha, mati. Kau tegak lah kau berdiri. Betul? Betul. Yang tu betul. Saya dah rasa. Saya dah rasa. Betul. Saya dah rasa. Yang tu betul. Dengarlah pengalaman tu. Macam mana tuan rasa tuan kahwin dua ke? Tak, tak tahulah. Wallahualam. Saya bini seorang je sekarang ni. Kan? Waalaikumsalam, Koyum. Takut tuan, cawan kopi cantik masih ada juga. Okey, kau cawan dah habis. Tadi kata dah rasa. Bukan dah rasa kahwin. Dah rasalah, maksud dia saya punya bakal bini tu rapat dengan bini saya. Lepas tu, habis, betul. Dia punya strategi ni pelik tau. Pelik. Dia kalau dah bergabung ni, jahanam kita. Tuan cerita pasal perang lagi bagus. Okay. Tuan Kopi Rimba berada Gian dah lama tak rasa. Kopi Rimba dah lama habis. Kopi Alan Sami sentiasa ada. Ada. Di Talk Shop. Ada. Okay. Nur Carol. Saya sebenarnya tak boleh bagi tahu mana-mana macam lokasi. Pasal dalam live nanti saya kena. Cari Petronas Bandar Putrajaya. Okay. Dia dekat sebelah tu je. Koyum, sambil-sambil bawa bos, dengar layan tuan punya YT. Pun syok, semoga tuan diberikan kesihatan. Amin ya rabbal alamin. Saya baca channel Malaysian Influencer tu bukan channel saya. Kan? Tu bukan saya punya channel. Yang Malaysian Influencer itu. Saya pun tak kenal dia. Tapi so far dia rajin record live. Mungkin live ni pun dia ada record. Dan dia upload kat situ lah. Kan? Saya tak ada masalah, saya tak ada masalah. Dia nak upload-upload lah. Kalau benda tu bermanfaat, okey lah. Kalau benda live yang saya merepek-epek tu, dia pandai-pandai lah, dia tapis kan. Kalau dia tak tapis tu, dia tanggung lah. Kan? Baik buruk dosa pahala tu. Yeah? Cenai lagi tuan. Saya rasa ada lagi kat TikTok Shop. Tekan sini, saya bawa balik. Oh, tadi siang tinggal 5 botol. Ha, itu je. Kemarin saya bawa balik 30 botol daripada Gunung Jerai. Ha, kami yang dapat 30 botol. Lepas tu, tengok tadi tinggal 5 botol. Tengok kat TikTok Shop. Eh? Tuan ada kenalan Cik LDM ke? Adalah seorang dua je. Tuan tak masuk rimba dah ke? Masuk. Bulan 5 ni saya start. Tuan, movie apa paling best movie perang? A Bridge Too Far. A Bridge Too Far. Itu satu. Saving Private Ryan. Dua. Banyak sebenarnya. Banyak. Banyak lah aku nak sebut. Salam John, cerita Sheriff best tak? Okay. Oh, Koyum, saya tengok. Oh, tuan-tuan officialnya. Okay. Waalaikumsalam. Saya pakai cenuan raja Ustaz Syafiq. Pening pusing. Please nak buat macam mana? Tanya live pride tak jawab. Saya minta maaf. Saya tak tahu. Tuan dah kena tanya perlu Ustaz Syafiq. Itu anda tanya banyak. Siapa CEO tak akhir tuan? Tak ada. Kalau anda tanya tak akhir. Kalau sebab last kali saya duduk dekat team project. 2 tahun. So, team project dia tak ada CEO. Dia ada ketua team.
Selamat Hari Raya, maaf Zahir Batin jebat. Eh, ni Tok Guru, Tok Guru sniper saya dalam ni. Ni Tok Guru saya. Sarjan Tamrin. Saya belajar dengan waktu dia pangkat corporal. Corporal betul, betul tak bang? Bang? Lepas tu saya belajar asas sniper dulu. Lepas tu abang pangkat dan corporal kan waktu tu. Untuk guru saya ni. Era ni kelabak buru ni. Tuan pun seksi juga. Eh, pukul apa dah ni? Eh, pukul satu. Sejam setengah dah. Salam Sam. Ah, ya. Franz, punch card penting tuan. Betul-betul. Terima kasih ni. Ahmad ni bagi ketupat lah, bagi TikTok. Iwan. Banyak pula orang bagi gift malam ni. Ya? Ngajin. Oh, rajin. Bagus mereka ni. Subhanallah. Bagus mereka ni. Bagus. Baguslah mereka. Baguslah. Ramai orang rajin. Tap-tap screen. Sambil-sambil tap-tap screen dulu. Selawat. Bagus-bagus. Salam Sam, tuan. Apa pendapat tuan tentang lelaki nothing tulus? Apa maksud lelaki nothing tulus? Manusia sentiasa dalam kerugian. Buktinya surah Al-As tu, demi masa. Manusia sentiasa dalam kerugian. Tak ada perkataan tak rugi. Tuan kena pakai crop top baru banyak like. Tuan pandai merajuk ke sekarang? Ya, Hana. Saya bukan merajuk, Hana. Dia TikTokers ni, dia kena pandai demand. Berapa tuan punya personal rating untuk cerita Sheriff? 9.5. 9 lah. 9 per 10. Okey. Tuan cerita helikopter tempas semua. Oh, dua kali dah cerita bab tu. Lutfi. Baika bagi Hadmi. Apa lagi ni? Izrin Ans. Seris. Salam takziah. Dan wirawati kita yang terkorban. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wih, semangat betul-betul jadi 100 ribu like. Semangat tu. Syah. JB007 macam mana? Nah, saya pun nak undur diri ni. Macam cukup. Macam mana nak jadi penembak tepat target tuan? Latihan dan ada orang dilahirkan dengan sifat sebagai penembak tepat. Ada. Memang ada. Saya biasa tengok. Dia ni senang kita ajar sikit, dia senang dapat. Kenapa saya sebut dia dilahirkan sebagai penembak tepat ataupun sniper ni? Kerana kita ajar sikit, dia senang sangat dapat. Dia punya badan, urat saraf, kedudukan dia, tulang-tulang dia semua, mata dia. Memang macam terletak je. Letak kalau kepala ni terletak je. Dia tak payah nak macam tu. Tak payah tak. Dia relax je. Dengan dia punya rahang muka apa semua. Memang kau ni lahir, memang Tuhan lahir dah bentuk kau ni nak jadi kau sniper. Ada tapi tak ramai. Majoritinya dilatih. Dilatih. Dah latihan tu yang susah. Susah tu. Okay. Daripada In, tuan, Tok Guru Silat yang paling hebat tuan pernah jumpa. Tok Majid lah. Datuk Majid kat Gurun. Datuk Majid kat Gurun. Dan yang kedua, anak dia. Abang Jebat tu, Tok Guru Jebat. Dua-dua anak Tok Guru saya.
Tapi filem Mat Kilau sampai sekarang tak boleh lupa. Oh. Sebab Tuan Seksi tu banyak like. Berapa Tuan punya personal induk cerita Syarif? Ah, dua kali lah tanya ni. 9 point. Kau 10 markah, saya bagi 9. Ah, best satu. Best. Kau rasa ni okey? Kita boleh duduk dan boleh layan daripada mula sampai akhir. Dan cerita tu, kalau anda tengok, anda tak boleh nak bangun daripada kursi dah. Nak pergi toilet ke apa, tak boleh, tak boleh. Anda kena duduk dan tengok. Sebab kalau terlepas babak, satu dua babak saja anda dah mula pening. Tak faham. Ha, dia kena tengok tu. Wah, 1,000 lah like. Oh, alah, laju lah. Tahniah. Tahniah pada diri anda, bukan daripada... Ralik dengar tuan cerita sampai lupa tetes. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Giliran saya pula. Berapa ni? Kita ada 600 orang, 100 lah. Bismillah. Alah, anda dah tahu dah. Saya tak banyak koin dah, jadi saya bagi ni. Tekan ni. Malam keluar pun dah selawat malam-malam selawat selawat mamai sambil-sambil tekan baca sambil baca. Nak komen nak komen lain boleh komen sebab saya baca juga tapi kau tekan ni dia automatik keluar selawat macam itulah nanti bila dah cukup masa koin-koin ni ada pecahkan kepada saudara dan saudari mengikut apa yang TikTok tetapkan lah bukan saya saya letak je berapa koin dalam ni 1000 koin ke 500 koin ke itu saya letak 1000 koin 2000 koin 500 koin saya akan letak dan saya letak silakan halal dunia akhirat gunalah koin-koin tu untuk kebaikan sedekah bila anda tengok live kat masjid anak yatim buat live ke mana-mana orang-orang yang baik-baik ustaz-ustaz buat live mengajar bagi koin kat situ saya tahu anda tak banyak koin alhamdulillah saya banyak koin saya bagi daripada Solihin apa assalamualaikum tuan nampak tuan macam 30-an apa rahsia nama pun rahsia takkan bagi tahu dan anda tanya apa rahsia nama pun rahsia takkan nak bagi tahu semua tak boleh. Sebenarnya banyak benda dah saya. Amalan saya waktu saya mandi. Saya dah ajar. Amalan waktu bangun tidur. Lepas tu apa saya buat. Amalan waktu mandi. Tiap-tiap kali mandi apa saya buat. Semua saya dah. Banyak benda saya dah ajar. Lepas tu macam tengah hari tu saya dapatkan tidur. Kalullah tu. Lepas tu malam. Apa saya buat. Cara makan, apa saya makan. Sedikit sebanyak beberapa rahsia diri saya dah bagi. Cuba buat yang tu, insyaAllah. Benda ni kena perlukan amalan. Saya bukan muda, saya dah tua. Matang. Nah, mungkin belum tua sangat. Tapi saya sudah masak, dah ranum. Macam orang dah ni dah. Umur saya ni umur ranum. Umur dah masak. Okay. Syok bos Tokyo. Oi, Tokyo. Syok dengan cerita taklah sunyi sambil buat-buat kerja. Ah, boleh je. Buat kerja dia elok. InsyaAllah. Sambil-sambil buat kerja tu. Sambil-sambil tengah kerja ni. Sambil-sambil buat kerja tu. Tu berzikir apa tau. Salah satu selawat lah. Satu ni. Inna atoina al-kausar. Surah al-kausar tu. Zikir kan. Buat banyak kali insyaAllah. Nanti tengok kesan dia. Dan kalau anda rasa, kalau tengah buat kerja malam-malam, rasa ngantuk, rasa letih, aduh penat. Saya bagi satu zikir. Yang untuk kuatkan. Eh? Tiba-tiba anda jadi, oh, ada tenaga. Zikir dia apa tu? Subhanallah.
tu zikir ni. Kalau siapa tengah penat, nak tu zikir subhanallah, subhanallah. Sagi ada tenaga. Mira Azmi dapat 4, pemuda biasa 5 coin, Rizwan Wan 8. Okey, siapa yang dapat tu tahniahlah, nanti saya bagi lagi. Jadi saya bagi lagi. Macam biasa, anda pun tahu. Ya, halal dunia akhirat. Halal dunia akhirat. Ya. Yang dapat dapat. Yang anda dapat pahala. Kan? Sebab yang pecah itu bukan saya. Yang pecahkan daripada dalam tu TikTok punya robot dia ni. Nah. Dapat 13 tuan, terima kasih tu. Alhamdulillah. Dapat 6. Okay. Alhamdulillah. Nah, dia yang pecahkan bukan saya. Okey. Nah. Okey. Nur Kasih. Okey, tuan nampak muda. Bos tu tuan potong misai jadi 32. Alah. Ambil lagi 500. Bismillah. Berapa minit 5 minit alah 3 minit je. Tekan. Tekan ni. Tu ada lagi 500. So 1000 koin malam ni. Saya tak minta orang koin, saya bagi. Halal dunia akhirat. Ini kita buat jadi tiap-tiap malam kan. Tekan ni. Jangan tu, sebab saya dah set. Bila tekan dia keluar sawat sendiri. Menjebat. Sangkun tuan. Ahmad Faizal bagi feather pula. Sangkun tuan hutan, mohon petua untuk orang lemah semangat. No, saya tengah fikir nak bagi. Zikirlah subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim tu. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Ataupun zikir banyak-banyak kali tu. Nabi Yunus punya. Doa Nabi, zikir Nabi Yunus tu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Macam tu. Tekan ni. Memang line dia akan delay. Dapat ya? Oh, bayang ramai tu 200 orang. Okay. Okay. 30 saat lagi dia okay. Tuan, jom heboh Putrajaya. Tuan join ke? Wahidah, saya tak dapat join. Nak tahu kenapa? Saya jujur dia. Satu kemah tu untuk 3 hari kena bayar RM30,000. Mana saya ada duit untuk 3 hari RM30,000. Kan saya ni syarikat kampung-kampung kecil-kecil je. Kan tak ada nak buat sale macam tu. RM30,000 bang. Ah, Wahidah, kak RM30,000. Mana ada duit? Saya belum jutawan. Kalau saya dah jadi jutawan kaya raya tu, insyaAllah lah waktu tu. Okay tu, coin 500 lagi, ambil lagi. So dah total 1000 coin malam ni, silakan. Alhamdulillah. 1000 coin saya dah bagi. Itulah.
job heboh Putrajaya tu RM30,000, mana saya duit? So tak boleh nak pergi. Itu tak masuk lagi bawa kos bawa barang daripada Kedah, hotel ke homestay ke, tak kira lagi. Tak boleh, saya tak boleh pergi. Daripada Islah, salam tuan, betul ke jangan bercinta dengan perempuan yang suka hati isteri kita? Betul. Betul, jangan. Okey. Bobby 69, ada doktor pakar dah dedahkan, tak perlu makan pagi sebiji macam tu pernah cakap dulu. Ya betul, saya pun buat macam tu. Dia sebab ada kortizol waktu pagi tu. Pizan, boleh terangkan sikit kebaikan minyak raja teras? Oh, saya tak jual minyak raja teras. Saya tak tahu. Kuih raya ada lagi ni lah. Kuih raya. Saya nama pun Fitri. Saya lahir waktu hari raya. Okey lah sahabat-sahabat. Saya nak minta izin lah. Pukul. Boleh kot, saya boleh end live lah kot. Terima kasih Putri Lilin. Dapat coin, dapat duit ke point? Coin tu adalah duit. Coin tu adalah duit. Okay? Kalau satu coin tu 7 sen kot, lebih kurang kot. Dia tengok kos. Tak ke bukan 10 sen macam tu lah. Kalau 1,000 coin, macam tu lah lebih kurang. Kalau 7,000 coin, RM70. Ya kot, lebih kurang lah. Saya lupa dah lah. 70 sen ke berapa sen lah. Coin tu, coin dekat TikTok tu saya bagi je. Hasiat ina atoina kal kautsar, banyak banyak. Salam tuan, cara untuk bertenang dan tidak gemetar semasa berlawan silat. Kalau anda gemetar waktu sedang anda lawan silat tu, gemetar luar biasa, baik anda berhentikan sebab nanti benda buruk berlaku kat dalam. Tapi setakat gemetar duduk-duduk tu, itu biasa. Kalau anda tak gemetar, anda bukan manusia. Gemetar tu biasa. Cuma reaksi anda ketika menghadapi gemetar, dia praktis, dia kena latih. Okay? Dia kena latih. Itu saja. Jangan adik takut pula. Komen bau naik. Pasar Putrajaya tu. Tak boleh. RM30,000 tu. Kemah yang paling kecil yang 10x10 itu pun RM5,000. Itu pun dah full. RM5,000. 10x10 tu 10 kaki. 10 kaki ni ada besar ni je. 10 kaki. Jadi saya tak pergi dah. Saya niat itu saya nak pergi macam jom heboh kat Putrajaya dap ni dengan niat hati sebab nak jumpa kawan-kawan kat sana, jumpa kawan-kawan pun, tapi aku dah dapat kos. Yang ni saya tak mampu sebelum jutawan. Kalau saya jutawan saya tak kisah. Kan? Boleh keluar duit. Itu semua, tapi dah kita kan.
The only style. Tuan, saya nak share satu cerita. Si apa dia? Daripada apa, tuan, apa perbezaan risiko atau hazard hutan semenanjung dengan Borneo? Pengalaman saya, hutan kat Borneo ni, dia punya bukit dia macam ni. Kontor. Kontor bukit dia tinggi. Pacak-pacak. Kalau kontor dekat semenanjung, dia pacak juga tapi taklah tinggi. Dalam 45 darjah. 45 darjah tu habis tinggi. Tinggi tu susah nak jumpa tinggi macam tu lah. Tinggi tu tapi maksud dia laluan yang orang boleh lalu lah. Masalah dekat Borneo ni, banyak bukit dia, dia naik macam tu. Macam tu. 60%, 65% darjah. Pacak dia tu. Ha, kat situ risiko dia.